sini. Ini baru dong pasang mbak ini. Orang terus pikir boleh putung mbak ini bisa. Oh iya iya. Nanti juga bisa putih kan? Iya. Jadi orang pikir putung. Itu tadi ada langgar lori ya. Ya, mana ada air? Itu spot yang buruk sudah mencapai. Susah juga pak, ini jalan pun sempit pak. Dari tadi tuh orang tunggu, kasihan orang tunggu. Proyek saya dimaafkan oleh daerah, proyek yang paket ini akan siap pada bulan Februari tahun 2020. Jadi cara kita menggunakan ini, silakan kita bersama di apa yang perlu dilakukan di masa-masa yang akan datang. Sebentar tadi kita telah menyaksikan satu sidang media yang berlaku di Jalan Bapar KK Lama di sini, kawasan pembinaan Jalan Pan Borneo. Jadi sidang media itu telah dihadiri oleh Dato' Aidi Mukhtar, Dato' Ulam dan juga YB Dr. Daud Yusuf dan juga pihak CKR pun hadir bersama dalam sidang media tersebut. So, jadi kita akan bergerak balik. Nantilah kita akan ulas lebih lanjut. Sebab inilah masalah di kawasan Pan Borneo di sini. Dia punya jalan ni agak mengelirukan dan menyebabkan beberapa kemalangan sejak beberapa bulan yang lepas. Okey, sebab tadi masa pagi tadi tu keadaan agak bising dalam kereta, jadi saya ingin jelaskan di sini di rumah bahawa viral satu kemalangan yang berlaku di kilometer 22 di Jalan Lama Papar apabila pertemuan antara dua buah kenderaan, iaitu difahamkan kenderaan daripada sebelah menghala ke Kota Kinabalu dan menghala ke Jalan Lama Papar. Jadi apabila pertemuan itu berlaku, difahamkan tiga sekeluarga, tiga orang sekeluarga ni meninggal dunia dalam kemalangan tersebut dan ianya viral di media sosial. Dan
selepas hari kejadian berlaku juga kemalangan yang baru apabila tiga kemalangan berlaku di situ. Jadi inilah yang dipersoalkan oleh rakyat setempat, terutama di rakyat di daerah ini khasnya, apabila jalan yang di kilometer 22 tersebut pertama agak berbahaya apabila 4 lane jadi 2 lane. Jadi dia punya simpang tu pun dia bermasalah. Jadi ini akan menyebabkan berlakunya kemalangan. Dan kita harapkan di luar sana pihak berkuasa, sebenarnya jawatan kuasa bencana dan keselamatan Papar sedang merangka dan juga bertindak untuk mengurangkan kadar kemalangan di situ. Apabila jalan Pan Borneo dibina di situ 10 km daripada daripada Tanaki tadi, yang semasa kita berada di pagi tadi menganjur ke jajaran tu, menganjur ke Kawang, 10 km ke Kawang, bukan ke Limawan, 10 km. Jadi ialah, sama-sama kita tunggu. Dan ini merupakan update video yang khas dalam Mr. Mat channel. Namun selepas ini kita akan update lagi beberapa video-video yang mana video tersebut di request daripada kita punya penonton, iaitu Lathi Challenge, dan juga satu lagi video yang mana saya ingin buat, iaitu mengenai 70 kesultanan, 70 kerajaan Kesultanan Melayu Melaka. Bukan Melayu Melaka, Kesultanan Melayu. 70 kerajaan Kesultanan Melayu. So, but Lathi Challenge, the thing is, saya buat perbincangan dalam satu grup YouTuber Sabahan, dan saya dapati bahawa kebanyakan mana-mana YouTuber yang buat Lathi Challenge reaction dikenakan copyright. Tapi kita tengoklah macam mana kalau kita akan buat itu reaction, jika diizinkanlah. Kalau tidak, kita move on to the next project, I think. That is better because our channel is not monetized, right? Belum lagi monetize. Okay, rasanya itu saja. Dan kita jumpa di update video yang selanjutnya. And peace out.